Assalamu alaikum. Hi friends, it's me Anis and welcome to Anis Signature Kitchen. Hari ni Anis nak buat Kashmiri Pink Tea. Agak pelik kan bunyinya, tapi itu adalah tea yang terkenal di Kashmir. Ada yang teruja untuk mengetahuinya? Okey, jom kita sama-sama tengok bahan dan cara pembuatan Kashmiri Pink Tea. Mula-mula kita masakkan air sebanyak 2 cawan. Biarkan sehingga mendidih. Sementara tu, kita boleh merebus susu. Saya gunakan 2 cawan susu full cream milk. Nak gunakan fresh milk pun boleh. Okey, apabila air yang kita masak tadi sudah mendidih, bolehlah masukkan green tea. Saya gunakan Ahmad tea. Nak gunakan brand apa pun boleh. Buang teh tu, kemudian masukkan 2 tea bag ke dalam air yang mendidih. Dan saya akan menyimpan buah pelaga yang di blend kasar-kasar. Ini biasa saya gunakan untuk masala tea. Letakkan 1 sudu teh. Dan 1 keping bunga lawang. 2 inci kulit kayu manis. Dan ini bahannya untuk menaikkan warna pink, iaitu soda bicarbonate sebanyak 1/2 sudu teh. Okey, proses memasak teh ni agak lama sikit. Gunakan api yang kecil, masak antara 10 ke 15 minit sehingga air menjadi secawan. Sementara tu, susu yang kita masak gunakan api yang kecil dan scrape tepi-tepi periuk jika terbentuk kerak. Kemudian, gunakan sendok tarik-tarik susu tu. Ini adalah proses untuk menjadikan susu itu sedap dan wangi ketika dimasak. Gunakan api yang paling perlahan. Ulangi proses tarik-tarik susu dan scrape keliling periuk apabila terbentuk kerak. Masak sehingga 10 minit. Sementara tu, bolehlah hiris halus kacang pistachios dan juga kacang badam untuk ditaburkan atas teh nanti. Sementara tu, susu yang telah dimasak, bolehlah masukkan gula sesuai selera masing-masing. Saya gunakan 1 sudu besar gula. Teh yang kita masak selama 15 minit tadi telah pun surut dan pekat, bertukar warna menjadi pink. Kalau di Kashmir, mereka akan masak teh ni lebih-lebih, masukkan ke dalam botol dan boleh simpan di peti ais sehingga seminggu. Bila hendak minum, just tuang susu panas. Okey, sekarang kita tuang susu panas dan kacau.
Tengok, automatik warna tu bertukar menjadi pink. Untuk menaikkan lagi warna, saya tambahkan pewarna pink. Kalau tak nak pun tak apa, boleh terus minum. Saya tambahkan 2 titik pewarna pink. Kacau dan Kashmiri Pink Tea pun telah siap. Cantik kan warnanya? Bolehlah tapis teh sambil ditarik. Di sini kita kurang minum pink tea kerana tidak ramai yang mengetahui cara masaknya. Tapi kalau di Kashmir, satu kemestian untuk minum pagi dan juga petang. Bukan sahaja warnanya cantik, tetapi rasanya pun sedap. Rasanya ala-ala teh bercampur dengan bandung. Memang sedap. Minum panas-panas pun boleh. Kalau hendak sejuk, nak letak ais pun boleh. Okey, last kali taburkan sedikit kacang pista dan juga badam yang dihiris tadi. Bolehlah menikmati panas-panas bersama dengan kuih muih minum petang. Okey, itu sahaja untuk resipi pada kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain video. Sila subscribe, like dan share. Terima kasih kepada anda yang telah melihat. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye.